Faham. Okey. Bagaimana keadaan? Okey ke? Tak, sedap. Okey, best. Best. Sangat best. Yeah. Okey, terima kasih. Bye. Kimi, nak cakap? Kimi, cakap. Huh? Okey. Okey, best. Huh? Best. Best. Assalamualaikum. Hari ini hari Ahad, 17 April 2022. Bawa anak cucu pergi mandi kolam . Dia cakap dia. Kak cakap kan? Hai, kembali bersama kami semula. Hai. Okey, seronok. Ya, seronok best. Memang terbaik. Berkumpul ya. Terbaik. Terima kasih atas sambutan ni semua. Ya, terima kasih. Terima kasih sudi datang. Semoga dimurahkan lagi rezeki. Amin. Okey, terima kasih. Ambil gambar mana? Masuk tak? Okey, masuk tak? Okey. Assalamualaikum. Okey, terbaik . Okey, bye. Okay.